Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Innal hamdalillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa qurrati a'yunina wa imamina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang sama-sama kita meminta pertolongan, dan segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang sama-sama kita meminta pengampunan. Hanya kepadamu ya Allah kami berlindung dari keburukan jiwa-jiwa kami, dan hanya kepadamu ya Allah kami berlindung dari keburukan amalan-amalan kami. Selawat salam ke atas junjungan besar, kekasih kita, suri tauladan kita, penghulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sekalian sahabat dan kerabatnya ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita sekali lagi dalam program Salam SGTV. Hari ini kita akan sambung perbicaraan kita mengenai kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Di dalam episod yang lalu, kita terhenti pada ayat ke-6, di mana ayahnya Nabi Yaqub alaihissalam meminta kepada Nabi Yusuf untuk merahsiakan mimpi yang dilihatnya dari pengetahuan saudara-saudaranya yang lain. Dalam masa yang sama, Nabi Yaqub alaihissalam memberitahu kepadanya bahawa mimpi tersebut adalah satu anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada beliau, dan anugerah kepada keluarga Yaqub alaihissalam, seperti mana ianya merupakan anugerah tersebut kepada datuk moyang mereka, iaitu Nabi Ibrahim dan Nabi Ishaq alaihimassalam. Episod kali ini adalah paparan kisah di mana terjadinya peristiwa Nabi Yusuf alaihissalam dimasukkan ke dalam sumur oleh saudara-saudaranya sendiri, sehingga beliau ditemukan oleh kafilah, lalu dijual dengan harga yang murah dan menjadi seorang hamba di bumi Mesir. Kisah ini terakam pada ayat 15 hingga ayat 21 surah Yusuf. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, selanjutnya saya ingin mendatangkan latar belakang ringkas cerita yang digambarkan Al-Quran mengenai sikap saudara-saudara Nabi Yusuf terhadap diri beliau. Pertama, mereka merasa cemburu terhadap Nabi Yusuf dan adiknya Benyamin, kerana mereka berdua lebih dicintai oleh ayah mereka Nabi Yaqub alaihissalam berbanding dengan diri mereka. Ini boleh didapati pada ayat ke-8 surah Yusuf. Kedua, disebabkan sifat cemburu di atas, mereka merancang untuk membunuh Nabi Yusuf alaihissalam atau membuangnya ke suatu tempat yang jauh. Tujuan perbuatan mereka adalah agar ayah mereka Nabi Yaqub dapat menumpukan perhatiannya kepada diri mereka dan tidak lagi memikirkan soal Nabi Yusuf alaihissalam. Ini dapat kita perhatikan pada ayat ke-9 surah Yusuf. Ketiga, mereka akhirnya sebulat suara untuk mencampakkan adik mereka Nabi Yusuf alaihissalam ke dalam dasar sumur. Ini dapat dipetik daripada ayat ke-10 surah Yusuf. Dan yang terakhir, keempat, untuk merealisasikan perancangan mereka di atas,
mereka terlebih dahulu harus melakukan suatu perkara yang sangat-sangat penting, yaitu berbincang dan memujuk ayah mereka Nabi Yakub untuk melepaskan adik mereka Yusuf agar dapat keluar bersama mereka bermain. Perbincangan tersebut bersama ayah mereka dapat diambil pada ayat ke-11 hingga ayat ke-14. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ini dia gambaran atau latar belakang ringkas sebelum saya menafsirkan ayat ke-15 hingga ke ayat 21. Marilah sama-sama kita fahami firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat ke-15. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u ala an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb wa auhayna ilaihi latunabbi'annahum bi amrihim hadza wa hum la yash'urun. Maksudnya, maka tatkala mereka membawanya dan sepakat memasukkannya ke dasar sumur, dan kami wahyukan kepadanya, yakni Yusuf, sesungguhnya kamu akan menceritakan kepada mereka perbuatan mereka ini sedang mereka tiada sedar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ayat ke-15 ini Allah menggambarkan secara terperinci perbuatan jahat dan lakonan sandiwara yang dilakukan oleh anak-anak Nabi Yakub terhadap adik mereka sendiri, iaitu Yusuf. Bermula dengan ayat falamma dhahabu bih. Maknanya, maka tatkala mereka membawanya. Pilihan kalimat Al-Quran bihi menggambarkan betapa dekatnya mereka dengan adik mereka Yusuf. Sewaktu mereka berjalan bergandengan tangan antara satu sama lain, dengan disaksikan oleh ayah mereka Nabi Yakub alaihissalam. Dalam sebuah riwayat menggambarkan seakan mereka menggendong adik mereka sewaktu mereka berjalan menuju ke tempat permainan mereka. Perbuatan yang mereka lakukan ini sebenarnya adalah satu sandiwara atau lakonan yang sudah direncana awal. Ini bertujuan untuk menunjukkan di depan mata ayah mereka Nabi Yakub betapa mereka sangat-sangat prihatin dengan adik mereka atau betapa mereka sangat kasih kepada adik mereka Yusuf. Selanjutnya, pilihan kalimat wa ajma'u. Maksudnya, mereka bersepakat. Kalimat ini menunjukkan bahawa kesemua mereka sebulat suara pada ketika itu tanpa ada sebarang pengecualian untuk merancang perbuatan jahat terhadap adik mereka sendiri, iaitu Yusuf. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, setelah terlaksana rancangan mereka, iaitu memasukkan adik mereka Yusuf ke dalam dasar sumur, tanpa mereka sedari bahawa pada ketika itu, pada saat itu, Allah telah mewahyukan berita gembira kepada Nabi Yusuf melalui firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa auhayna ilaihi latunabbi'annahum bi amrihim hadza wa hum la yash'urun. Maksudnya, kami mewahyukan kepadanya, yakni Yusuf, sesungguhnya kamu akan menceritakan kepada mereka perbuatan mereka ini sedang mereka tiada sedar. Ayat ini menggambarkan kepada kita bahawa setelah mereka memasukkan adik mereka ke dalam sumur, mereka sangka perancangan mereka yang selama ini diatur dengan baik sudah terlaksana dengan jayanya. Rupa-rupanya mereka terlupa bahawa mereka hanya mampu merencana sahaja, sedangkan Allah lah yang menentukan perancangan segala-galanya. Di saat Nabi Yusuf berada dalam sumur, Allah mewahyukan kepadanya bahawa satu hari nanti kelak pasti engkau akan menceritakan perbuatan jahat ini kepada mereka. Sedang mereka tidak menyadari
bahawa orang yang pernah mereka aniayai selama ini adalah engkau. Allahu Akbar. Betapa hebatnya perancangan Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya, episod perpisahan antara Nabi Yusuf alaihissalam dengan ayahnya Yakub dari sudut kacamata adik-beradik Nabi Yusuf yang sempit sebagai satu kejayaan besar buat mereka. Sedangkan perpisahan tersebut adalah susunan indah dan aturan terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Yusuf alaihissalam, di mana pada satu hari nanti akan terbongkar kisah sebenar yang berlaku yang tiada seorang pun pada ketika itu dapat menafikannya. Inilah yang akan berlaku pada masa akan datang, di mana adik-beradiknya datang ke bumi Mesir menagih simpati dan ihsan daripada seorang pembesar di bumi Mesir. Tanpa mereka sedar, orang yang mereka minta belas ihsan dan simpati daripadanya adalah adik mereka sendiri, iaitu Nabi Yusuf alaihissalam, yang pernah satu ketika mereka merancang perbuatan jahat ke atas dirinya. Inilah hakikat yang berlaku untuk dijadikan iktibar bagi kita hari ini. Jangan sama sekali melakukan kejahatan ke atas orang lain. Mungkin orang yang kita pandang hina selama ini sebenarnya adalah mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin perbuatan jahat kita hari ini dapat ditutup di kampung dunia. Adakah kita mampu untuk menutupnya buat kali kedua di kampung akhirat? Pastinya tidak. Mahkamah Allah di akhirat lebih adil dan lebih saksama. Fikir-fikirkanlah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Ayat ke-16 meneruskan babak lakonan yang dimainkan oleh adik-beradik Nabi Yusuf setelah mereka membiarkan adiknya sendirian di dalam sumur. Allah berfirman, "Waja'u abahum isya'an yabkun." Maksudnya, kemudian mereka datang kepada ayah mereka pada malam hari sambil menangis. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, tangisan ini sebagai satu ekspresi betapa mereka sedih, betapa mereka hiba terhadap apa yang berlaku ke atas adik mereka Yusuf. Tangisan tersebut adalah untuk membuktikan kebenaran mereka di depan mata ayah mereka Nabi Yakub, sekaligus untuk menutupi perancangan dan perbuatan jahat yang telah mereka lakukan. Ini dia dinamakan crocodile tears, ibarat tangisan buaya mengalir di setiap wajah anak-anak Nabi Yakub tatkala mereka datang bertemu dengan ayah mereka. Dan di antara tipu helah yang mereka lakukan adalah mereka datang dan pulang kepada ayah mereka pada waktu malam yang sangat gelap gelita. Mereka tahu dan sedar, sekiranya mereka datang bertemu ayah mereka pada waktu siang, akan terbongkar tipu daya mereka pada ketika itu. Selanjutnya, marilah sama-sama kita melihat ayat ke-17. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa 'inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'b wa ma anta bimu'minin lana walau kunna shadiqin." Maksudnya, mereka berkata, "Wahai ayah kami, sesungguhnya kami pergi berlomba-lomba dan kami tinggalkan Yusuf di dekat barang-barang kami. Lalu dia dimakan serigala. Dan kamu sekali-kali tidak akan percaya kepada kami, sekalipun kami adalah orang-orang yang benar." Ayat ke-17 ini adalah penjelasan yang mereka sampaikan kepada ayah mereka Nabi Yakub alaihissalam terhadap apa yang terjadi ke atas adik mereka Yusuf. Penjelasan tersebut dibuat
untuk meyakinkan ayah mereka yang terlalu cinta kepada adik mereka Yusuf agar tidak berprasangka buruk terhadap diri mereka. Lihat, pilihan-pilihan kata disusun dan diatur untuk diungkapkan kepada ayah mereka sehingga terungkap kata-kata sedemikian. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. Maksudnya, dan kamu sekali-kali tidak akan percaya kepada kami, sekalipun kami adalah orang-orang yang benar. Justru itu, mulut yang manis jangan cepat dipercaya. Kelak diri kita yang akan binasa dan merana. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ayuh bersama saya kita saksikan lanjutan lakonan anak-anak Nabi Yaqub saat berbicara dengan ayah mereka. Allah SWT berfirman pada ayat ke-18, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Fasabrun jamil. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Maksudnya, mereka datang membawa bajunya dengan darah palsu. Dia, yakni Yaqub berkata, hanya dirimu sendirilah yang memandang baik perbuatan yang buruk itu. Maka kesabaran yang baik itulah kesabaranku. Dan Allah sajalah yang dimohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, setelah penjelasan dibuat, mereka datangkan bukti, iaitu membawa baju adik mereka Yusuf yang berlumuran darah kerana dimakan oleh seekor serigala. Baju yang berlumuran darah digambarkan Al-Quran sebagai bidamin kathib, iaitu darah yang palsu. Kenapa Al-Quran mengatakan darah palsu? Jawapannya adalah, di dalam satu riwayat menggambarkan bahawa mereka telah menyembelih seekor binatang, lalu darahnya dilumurkan ke atas baju adik mereka Yusuf alaihissalam. Sebab itu, Al-Quran menekankan dengan sejelas-jelasnya bahawa darah itu adalah darah palsu, bukan bekas darah Yusuf yang telah dibaham oleh serigala. Di lain riwayat, menceritakan bahawa di saat mereka menyerahkan baju yang berlumuran darah kepada ayah mereka Nabi Yaqub alaihissalam, ketidakpercayaan Nabi Yaqub mula timbul setelah beliau melihat baju yang berlumuran darah itu tidak ada bekas-bekas koyak hasil serangan serigala ke atas Yusuf. Selepas itu, Nabi Yaqub menyedari perbuatan licik anak-anaknya terhadap adik mereka sendiri Yusuf. Dan dengan tenang beliau memberi respon yang sangat bermakna bagi orang-orang yang memahaminya. Respon Yaqub alaihi salam kepada anak-anaknya sedemikian. Pertama, diri kamu yang memperindahkan perbuatan tersebut terhadap Yusuf. Aku tidak pasti apakah sebenarnya yang kamu telah lakukan ke atas adik kamu sendiri Yusuf. Yang aku pasti, suatu keburukan telah terjadi ke atas diri Yusuf. Kedua, jika sedemikian yang berlaku ke atas Yusuf, aku harus hadapinya dengan kesabaran. Bersabar itu adalah baik bagi diriku, dan hanya kepada Allah aku meminta pertolongan bagi aku mendapatkan penjelasan sebenarnya cerita yang kamu sampaikan kepadaku. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, suka saya tonjolkan satu sifat unik yang dimiliki oleh Nabi Yaqub alaihissalam sebagai seorang ayah dan pemimpin keluarga pada ketika itu. Sifat tersebut adalah menyimpan rahsia yang dinamakan dalam Al-Quran sebagai sabrun jamil, sabar yang indah, iaitu sabar tanpa mengeluh, sabar tanpa mengadu kepada sesiapa pun. Kerana dengan sabar sedemikian adalah lebih baik buat diri Yaqub alaihi salam. InsyaAllah
Akan saya perincikan sifat ini di dalam pertemuan selanjutnya, insya-Allah. Selanjutnya, marilah sama-sama kita lanjutkan tafsiran ayat ke-19. Allah berfirman, "Waja'at sayyaratun fa'arsalu waridahum fa'adla dalwah. Qala ya bushra hadza ghulam wa asarruhu bidha'ah wallahu alimum bima ya'malun." Maksudnya, dan datanglah kelompok orang-orang musafir, lalu mereka menyuruh seorang pengambil air. Maka dia menurunkan timbanya. Dia berkata, "Oh, kabar gembira. Ini seorang anak muda." Kemudian mereka menyembunyikannya dia sebagai barang dagangan. Dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bermulanya ayat ini, selesailah episod tentang pertemuan Nabi Yaqub dengan anak-anaknya yang telah menganiayai Yusuf alaihi salam. Kini, pandangan berpindah kepada nasib Yusuf yang ditinggalkan sendirian di dalam sumur. Tiada penjelasan berapakah usia Yusuf saat beliau dimasukkan ke dalam sumur. Meskipun di sana terdapat riwayat yang tidak begitu sahih menjelaskan usianya pada ketika itu 17 tahun. Tiada juga kepastian berapa lama Yusuf berada di dalam sumur. Dan tiada juga dapat dibayangkan apakah yang terjadi ke atas diri Yusuf dalam sumur dan bagaimana perasaannya pada ketika itu. Pokoknya, dengan ketentuan Allah, dengan perancangan Allah, datanglah kelompok orang-orang musafir yang pada ketika itu mereka sedang berhenti untuk berehat. Dan mereka untuk mengambil bekalan air dari sumur yang ada di situ bagi melanjutkan atau meneruskan perjalanan mereka selepas ini. Maka salah seorang daripada mereka menurunkan timba untuk mengambil air. Apabila diangkat timba itu kembali, betapa terperanjatnya. Dia melihat seorang anak muda yang sangat rupawan, indah dan cantik bergantung di atas tali timbanya. Dengan gembiranya, mereka menemukan seorang anak muda ini yang mana mereka berbicara antara satu sama lain untuk menjadikannya sebagai seorang hamba untuk dijual di kemudian hari. Selanjutnya, ayat ke-20. Allah gambarkan bagaimana perbuatan orang-orang musafir tersebut menjual Nabi Yusuf di bumi Mesir. Allah berfirman, "Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin." Maksudnya, dan mereka menjual Yusuf dengan harga yang murah, yaitu beberapa dirham sahaja. Dan mereka tidak merasa tertarik hati kepada Yusuf. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, secara sederhana ayat ini menjelaskan bahawa setelah orang-orang musafir itu tiba di bumi Mesir, mereka menjualnya dengan harga yang sangat rendah dan murah kerana mereka tidak tertarik untuk memiliki anak muda tersebut buat diri mereka. Dengan lain perkataan, mereka ingin cepat melepaskan anak muda dari genggaman mereka kerana mereka tidak memerlukannya dalam perjalanan mereka selanjutnya. Sehubungan dengan itu, Nabi Yusuf dijual dengan harga yang sangat murah sekali. Berikutnya, pada ayat ke-21, Allah SWT berfirman, وَقَالَ الَّذِي اشْتَرَاهُ مِنْ مِصْرَ لِامْرَأَتِهِ أَكْرِمِي مَثْوَاهُ عَسَىٰ أَنْ يَنْفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَاللَّهُ غَالِبٌ عَلَى أَمْرِهِ walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Maksudnya,
Dan orang Mesir yang membelinya berkata kepada istrinya, berikanlah kepadanya tempat dan layanan yang baik. Boleh jadi dia bermanfaat kepada kita, atau kita pungut dia sebagai anak. Dan demikianlah pula, kami memberikan kedudukan yang baik kepada Yusuf di muka bumi Mesir. Dan agar kami ajarkan kepadanya takbir mimpi. Dan Allah berkuasa terhadap urusannya, tetapi kebanyakan manusia tiada mengetahui. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, yang membeli Nabi Yusuf adalah seorang pembesar di bumi Mesir. Beliau sangat gembira dengan anak muda yang dibelinya. Lalu diserahkan kepada istrinya untuk dimuliakan dan dipelihara dengan baik, agar anak muda ini satu hari nanti dapat memberi khidmat kepada keluarga ini, atau satu hari nanti mereka boleh jadikannya sebagai anak angkat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, di bumi Mesir inilah mulalah perjalanan hidup baru Nabi Yusuf alaihissalam. Beliau dapat hidup tenang dan terhormat di rumah salah seorang pembesar bumi Mesir. Di bumi Mesir, Allah anugerahkan kepada beliau banyak hal yang berkaitan dengan kehidupan orang-orang Mesir. Sehingga apabila sudah dewasa, Allah SWT tentukan dan Allah mengajar beliau ilmu yang berkaitan dengan penafsiran mimpi-mimpi dan menjadi pakar dalam menganalisa kejadian-kejadian yang berlaku dengan baik serta mengatur pentadbiran negara secara profesional di masa akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, begitulah sedikit sebanyak tafsiran kisah Nabi Yusuf yang dapat saya sampaikan, dapat saya tafsirkan daripada ayat ke-15 hingga ke ayat 21. Dan insya-Allah kesimpulan yang dapat saya rumuskan dalam pertemuan kali ini adalah, yang pertama, Allah mengatur dengan begitu indah perjalanan Nabi Yusuf alaihissalam. Meskipun secara mata kasar ianya sesuatu yang menyedihkan, namun di sebaliknya penuh dengan hikmah dan rahsia. Kedua, sifat sabrun jamil yang sangat tinggi nilainya yang dimiliki oleh Nabi Yaqub alaihissalam dalam menghadapi masa-masa sukar. Beliau sabar tanpa mengeluh dan sabar tanpa mengadu nasib kepada sesiapa pun. Rintihan dirinya hanya disampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui segala-galanya. Dan yang terakhir, ketabahan Nabi Yusuf alaihissalam dalam menghadapi ujian kehidupan. Beliau datang daripada seorang yang berlatar belakangkan keluarga yang mulia. Akhirnya menjadi seorang hamba yang dijual di bumi Mesir dan berkhidmat di rumah seorang pembesar di bumi Mesir. Beliau menjalankan kehidupannya dengan penuh tabah dan sabar. Moga kita meraih manfaat apa yang baru saya sampaikan sebentar tadi. Moga Allah kurniakan kepada kita ilmu yang bermanfaat, sehingga kita bertemu sekali lagi di episod akan datang. Selamat menjalani ibadah puasa. Saya sudahi dengan ucapan, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.